Hello everyone, good morning, Khulumbai. Welcome back to my new video. Daya thangasina kukrajar ni phrai. No thangasina lugupur. Tongla khu miss kalam. Daya thangasina lugupur. No wow. Hello, jeung nuo ongkharbai kukrajar ni phrai nei thangna tongla thangne se. Room ko engkharbai jeung Pikir loss ni berapa beda ya? Dah start kalau main ni. Daya tangga sini. Kukrajar, hello Kukrajar. Mujang butera butera butera. Tangga sini. Himalaya Hotel. Siapa kuri pungai ko? Himalaya Hotel lah Mumbai. Angkam zane sedaya. Himalaya Hotel Mumbai. Daya angkam zane sed. Daya angkam zane sed. Angkam Burma bedor, Oma bedor. Burma bedor. Kamza by Daya North Hangne se. Wow, zubud good thawman. Nasuna? Burma bedor. Tahu tak? Desti desti. Oh, daya tangkas sini. Daya nomun bye bye, dugi bar. Dah restlan nasi. Dini ni video kuasa nak kuzum nasi. Next video lagi mungkin. Bye.